来整一下。两家拿了呗。哇，哎呦，阿康的啦，阿康吧，那边没有，没有啥的。现在说那啥嘛，就离开了，离开了那个方面的。我们就跟着那一下啦，那那是不热度，跟着那点那吧。Kamu ambil wujud, dua orang cakap bal bal. Apa sih berani itu? Kamu ada rendah nang, kamu ada turun. Eh, bila mau pergi juga bal. Tapi insya Allah orang tu. Bila insya Allah kita berdua. Insya Allah kamu bal, bapak dia je. Saya je hidup, tapi dia tu dia tu tak bila. Hello. Wah, again. Nah, ini si karapin. Wah, wah. Aje Isa, big nende. Isa boy. Isa. Wah, big nende. Kontan jian ya. Ini cepat preparatif ya. Jantam lek lek dona. Insya Allah Rabi. Wah, gini ni gaya bayi nice kuah. Jaya betul, jaya betul, jaya. Jaya betul. Okay. Okay.